mana? Sini. Kunci ambil, kunci. Kunci, kunci motor. Ni ni ni. Ha tu. Ambil. Ha. Bagi ibu. Sini bawa barang kat ibu. Ha okey. Sinilah nak pergi mana lagi tu? Semua kat situ. Ya, dia kena dia nak pijak juga lubang semut tu. Dia tutup lubang semut tu dengan kaki dia. Lagi semut naik atas kaki. Nak pergi mana lagi tu? Tak terasa tau. Tak pakai slipper kan? Sini kat ibu. Sakit kaki batu tu. Ha. Okey, okey boleh. Sini. Cepat. Okay, okay. Kunci? Okay, terima kasih.